terlihat bahawa pelanggan-pelanggan ini berpeluang untuk berjudi dalam tempoh satu hari sebanyak 800 kali kerana ianya merupakan WeChat Canada 24 dan juga WeChat Beijing 28 yang menawarkan perjudian bagi setiap 3 minit. Ini bermakna mereka boleh melakukan perjudian atau bermain judi dalam tempoh satu hari sebanyak 800 kali. Bayangkan berapa banyak. Kalau ada 60 hingga 70 ribu, kita mainkan 50% sahaja bermain, iaitu 30 ribu lebih kurang. Kalau dia main RM2 pada satu race, kira-kira kita dapat 48 juta dalam satu hari. Dia punya turning over tak emas. Kita tak dapat bayangkan. Sebab itulah mereka sanggup berpindah randah dalam hal ini. Dan kita lihat bahawa ada seramai 26 tangkapan. Mereka ini baru datang lebih kurang 2 bulan. Dan sebelumnya kita percaya dia orang berada di tempat lain. Dan saya melihat bahawa kalau daripada salah satu komputer ni, dia punya ni, ada race sebanyak 944 ribu kali dah. Jadi kita kira-kira dia merada di Malaysia agak lama sudah. Bayangkan 800 kali satu hari, race yang pernah dijalankan 944 ribu. So it's about 9 months. Tapi bukan di sini, dia di merata Malaysia.